Hidup Anwar! Hidup, hidup! Hidup, hidup! Hidup Anwar! Hidup Anwar! Reformasi! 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 Convention Reformis yang akan diadakan pada 25 Februari, ya, dia adalah anjuran Angkatan Reformis. Sebenarnya perkataan 98 itu tidak merujuk sangat kepada Angkatan Reformis yang bergerak 98, tapi Angkatan Reformis yang mendukung idea reformasi, yang gagasan reformasi yang dijulang oleh saudara Anwar Ibrahim. Bermakna bicara tentang reformasi ialah reformasi yang rootnya, sejarahnya adalah 1998, tahun 98. Dua wadah yang mungkin nampak berbeza, ya, satu pro, satu otai, tapi matlamatnya sama, ya, jiwanya sama, kan? InsyaAllah mimpinya pun sama, untuk menumbangkan UMNO BN dan menegakkan Malaysia baru yang berteraskan kepada keadilan dan kesejahteraan. Elok juga ada 2, 3, 4 NGO yang mendukung reformasi ini. Ya, selain daripada OTAI, kita ada kita ada pro rakyat, kan? Dan saya ingat ada beberapa lagi lah NGO di luar sana yang sebenarnya kita seiring sejalan dalam perjuangan reformasi, macam Jingga, 13, ya, dan sebagainya. Baik, bagi saya kalau berlaku persaingan sehat itu positif, ya. Dan kalau ada laporan-laporan mengatakan bahawa kita berlaku pergeseran, sebenarnya beginilah, jawapan saya mudah sajalah, ya. Itu perkara lumrah dalam mana-mana organisasi. Even dalam satu organisasi pun kadang-kadang berlaku pergeseran pendapat, ya, apalagi di antara dua organisasi, ya, yang dipimpin oleh dua kepimpinan, ya, tentu akan berlaku. Itu lumrah manusia, ya. Manusia ada yang sedikit keras hatinya, ada yang sedikit degil, ada yang sedikit. Ya, saya sendiri memimpin Pro 98. Anak buah saya ni pun macam-macam perangai juga. Ya, tapi yang penting saya dan sahabat saya Pak Abu, ya, kita punya vision yang sama. Ya. Buatlah pendekatan apa sekalipun dan buatlah program apa sekalipun, tujuan kita satu, bukan nak meruntuhkan rakan, tetapi sebagai mendukung cita-cita perjuangan yang satu, reformasi ke arah membebaskan negara daripada cengkaman kezaliman pemimpin UMNO BN yang korup. Beginilah, ya, sejak daripada 98 hingga kini sebenarnya gerakan reformasi tidak pernah terpadam, ya. Lepas satu pilihan raya ke satu pilihan raya ke satu pilihan, setelah 4 kali kita terjun dalam pilihan raya, 99, 2004 dan 2008, 2012, kan, kita merasakan jauh lagi langkah reformasi ini. Perjalanan reformasi masih terlalu panjang, ya. Di saat kita sudah hampir sangat ke destinasi, tiba-tiba kita undur ke belakang dengan perpecahan dalam Pakatan Rakyat apabila PAS mengambil sikap untuk keluar daripada Pakatan Rakyat waktu itu. Maka waktu itu saya dan beberapa rakan, ya, terfikir kita kena hidupkan balik semangat reformasi ini, sebab ada ramai kawan-kawan yang sudah letih, katanya, Ustaz, sudah penat, Ustaz, sudah tak sanggup lagi nak turun, tak sanggup lagi nak bergerak. So kita kata mari kita hidupkan semula, dan saya dengan adik saudara Anwar, Pak Rosli Ibrahim, ambil inisiatif, mari kita tubuhkan Pro 98 Reformis, dan dalam masa yang sama berperakan dalam DAP, Ronnie Liu, saudara Raza, ya, kita dengar sudah menubuhkan OTAI Reformis, dan
Saudara Khairul Anwar, KAO, dia menubuhkan Pro Rakyat, dan ramai lagi lah, Faris, Cikgu Faris dan sebagainya, ramai lagi. Okey, so kita kata, why not, kita gerakkan semula secara berstruktur, maka kita pun menghidupkan, dan kita pun daftar kita di bawah NGO, dan kita mulakan gerakan kita, dan Otai bergerak di sana, Jingga bergerak di sana, kita bergerak sini, Pro Rakyat bergerak sendiri. Akhirnya, cetusan idea yang saya sebut terus teranglah bahawa dia dicetuskan oleh rakan-rakan daripada Otai Reformis, sahabat saya Pak Abu sendiri approach saya, jom kita ada program convention. Saya kata begitu kawan-kawan, okay, this is the time. Why not kita gabungkan tenaga yang ada, kekuatan yang ada untuk tunjuk bahawa slogan jeritan reformasi Saudara Anwar itu tidak pernah padam, ya. Dan Alhamdulillah kita menyambut baik program convention ini, walaupun ia datang daripada pihak Otai, tapi saya melihat dan bincang dengan Pak Rosli Ibrahim, kita kata ini untuk Anwar, ini untuk negara, ini untuk perjuangan reformasi, ya. Dan akhirnya kita setuju untuk bersama. Alhamdulillah kita menubuhkan satu jawatan kuasa bersama. Dan mengapa baru sekarang? Well, sebenarnya baru sekarang secara formal, tapi selama 18 tahun ini kita sering bekerjasama, ya, secara tidak formal, tidak bernama, tidak ber-NGO, tidak ada trademark, kita bergerak bersama, ya. Sejak kami sebelum masuk ISA, dalam ISA, keluar ISA bersama dengan YB Syari, ya, kita sentiasa bersama dalam perjuangan reformasi, ya. Baik, 10 tahun ini, ya, terlalu signifikan. Tidak ada dalam sejarah pemimpin dalam negara kita yang teruji begitu hebat, ya, seperti Saudara Anwar Ibrahim. Ya, kita cantumkan semua 10 tahun itu. Orang bertanya, macam mana 10 tahun Ustaz? Ya, dia bermula dengan tahun 72 bila Anwar di ISA kan hingga 74, dah 2 tahun. Kemudian kes pertama liwat Azizat 6 tahun, dah 8, dan sekarang sudah jalan 2 tahun liwat Saiful. Ada lagi setahun setengah baki. 10 tahun ini 1 tahun, 10 tahun yang cukup getir, ya, untuk seorang manusia bernama Anwar Ibrahim, keluarganya, kawan, anak-anaknya, dan pada rakyat Malaysia seluruhnya. Kita nak beritahu rakyat, kalau harga perjuangan yang mahal oleh Anwar, kita tidak sambut dengan baik, kita tak akan jumpa lagi peluang seorang pemimpin seperti Anwar Ibrahim. Saya tidak memuja Anwar secara pribadi, mungkin kerana dia pernah jadi pimpinan ABIM, saya dalam ABIM, dia pernah jadi presiden UIA, saya jadi pensyarah di UIA, tidak. Tetapi secara pemikiran yang waras, saya tidak nampak, ya, seorang tokoh seperti Anwar yang bukan hanya diuji, ya, di secara fizikal, mental, spiritual, diaibkan, dimalukan, ya, tapi ini juga satu pengorbanan yang besar untuk rakyat. Jadi kalau Saudara Anwar, ya, 10 tahun berjuang untuk rakyat, mengorbankan kebebasannya untuk rakyat, kita bagaimana? Rakyat bagaimana? Ya, apa kita hanya melihat sahaja, oh, simpati, kasihan kepada Anwar, ataupun tercetus dalam hati kita satu keinginan, aku mesti terlibat dalam gerakan ini. Maka kita cetuskan 10 tahun ini, convention sebenarnya 10 tahun ini untuk menyuburkan balik idealisme perjuangan reformasi yang dicetuskan Anwar tahun 98, dengan mengambil kira pengorbanannya yang panjang, ya, selama 10 tahun dalam perjuangan membebaskan rakyat, membela rakyat, hatta dengan cara menanggung derita yang begitu hebat. Pertama kita akan kumpulkan reformis seluruh negara, ya, dari utara, selatan, timur, barat sampai ke Sabah dan Sarawak. Dan sekarang ini sambutan daripada rakan-rakan reformis seluruh negara amat baik. Dan insya-Allah, ya, kita dapat menjalankan satu program yang berjaya lah, mudah-mudahan.
Selain daripada kita ada sesi sharing pengalaman reformasi daripada penggerak-penggerak pencetus perjuang reformasi awal seperti Cikgu Faris, ya, Hishamuddin Rais, ini orang-orang yang terjun ke dalam masyarakat, ya, sharing pandangan mereka, pengalaman mereka, views mereka dan harapan mereka. Kita juga sharing pandangan dari pemimpin-pemimpin parti, ya, Parti Pakatan Rakyat lah. Ya, sebab kita nak libatkan mereka, kenapa? Sebab kita tak mau mereka ni hilang akar umbi, bahawa kamu terjun ke dalam politik adalah hasil daripada cetusan reformasi Anwar Ibrahim. Begitu. Jadi kita nak libatkan politician, ya, YB, ya, agar mereka ada sedikit perasaan dalam hati, aku di sini kerana perjuangan reformasi, ya. Wujudnya Parti Keadilan itu kerana reformasi. Wujudnya Pakatan Rakyat itu reformasi. Wujudnya sekarang Pakatan Harapan itu kena reformasi. Jadi kita nak perjuangan ini, dia semuanya nanti akan digarap menuju satu kekuatan. Trust, tunjang dia, apa dia? Reformasi. Siapapun yang akan bergerak dalam sebagai ahli parti, pemimpin parti atau NGO, reformis, pemimpinnya, penggeraknya, penyokongnya, siapa saja, mesti memahami bahawa aku di sini kerana satu, reformasi untuk membela kebenaran, keadilan, menegakkan sebuah negara yang adil, yang baik, yang harmoni, yang sejahtera, dan dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang baik, yang berakhlak, yang mulia, yang berjiwa rakyat, dan of course untuk mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Memang ada cita-cita untuk menjadikan ini sebagai event tahunan, ya, terutama selagi kita belum sampai ke Putrajaya, supaya semangat reformasi terus subur dan membara. Soalan cepu emas, di mana-mana saya pergi itulah yang orang tanya. Dan pendirian saya satu sajalah. Kullu bani Adam khatta'un. Semua bani Adam buat salah. Itu hadis Nabi. Semua bani Adam, semua manusia buat salah, buat dosa. Wa khairul khatta'in at-ta'ibun. Tapi yang terbaik antara yang banyak-banyak bersalah ini adalah yang bertaubat. Bagi saya, andainya Mahathir ingin bersama dengan kita, ya, kita membuka tangan, mengeluh-ngeluhkan dia bersama kita, tanpa kita persoalkan apa nawaitunya, sebab biar Allah lah yang menilai dalaman hati seorang. Kita melihat zahiriahnya bahawa memang kita membawa armada reformasi ini, kita nak gabungkan semua kalau boleh. Semua kalau boleh. Tiba-tiba kita pun tak sangka, tiba-tiba Mahathir, musuh utama reformasi 90-an, musuh nombor 1, ya, yang digelar Maha Fir'aun, Maha Zalim, ya, tiba-tiba hadir bersama dengan kita. Apa pendirian saya? Silakan, ahlan wa sahlan, ya, ahlan wa sahlan, dan mari bersama dengan kita. Cuma saya mengeluarkan kenyataan berulang kali dalam Pro 98, siapapun yang ingin bergabung dengan gerakan reformasi, kita alu-alukan dengan 3 syarat. Pertama, penggabungan itu memperteguh perjuangan kita, ya. Kalau agak penggabungan itu melemahkan, memporak-porandakan, dan kita harus nilai kembali. Kedua syaratnya, yang nak bergabung itu mesti mendukung perjuangan reformasi. Dia tidak ada agenda lain. Agendanya ada reformasi. Apa dia? Tegak kebenaran, keadilan. Hapus kezaliman, kebatilan, basmi rasuah, ya, dan sebagainya. Ini yang kita laungkan 98, dan inilah jeritan-jeritan Anwar di awal reformasi. Maka siapapun yang ingin bergabung dengan kita mesti faham bahawa dia wajib mendukung perjuangan reformasi, tidak agenda yang lain. Dan yang ketiga, kita kata buat masa inilah siapapun yang ingin bergabung dengan gerakan reformasi ini, dengan program kita, dengan Pakatan Harapan secara umumnya, mesti punya cita-cita dalam hati, satu tekad untuk membebaskan Anwar Ibrahim. Jadi bagi saya, sama ada beliau, Tun, ya,
betul-betul mendukung perjuangan reformasi atau ada agenda lain, itu antara dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Tapi setakat ini kita tengok zahirnya dia sudah mula bercakap tentang reformasi, dan sedikit sebanyak kita nampak dia membawa kekuatan dalam perjuangan kita ada, ya. Dan sedikit sebanyak dia juga sudah mula menzahirkan penyesalannya terhadap beberapa Anwar dan sebagainya. Walaupun dari segi rasminya memang beliau belum pernah meminta maaf, ya, kepada Anwar. Dan inilah yang juga didesak oleh rakan-rakan reformis. Jika betul Tun ingin bersama dengan gerakan ini, ingat gerakan ini adalah gerakan yang diasaskan oleh Anwar Ibrahim, maka selesaikan dulu isu Anwar, at least minta maaf sebagainya. Tapi bagi saya, itu step yang kemudian. Bagi saya dia ingin bersama dengan kita, datang menghulur tangan dengan kita, datang ke mahkamah bertemu Anwar. Bagi saya itu sudah satu indikasi, satu petunjuk bahwa di dalam hatinya, di lubuk hatinya itu ada rasa, ya, mungkin ingin memperbaiki kesilapan yang lalu. Itu saya punya bacaan lah. Orang kata, Ustaz, jangan percayalah, dia ni hanya berlakon apa semua. Saya kata ginilah, kita pegang hadis Nabi SAW. La yahillu li muslimin ayyahjura akhahu fawqa 3 layalin. Tidak halal bagi seorang muslim bermusuh dengan saudaranya lebih 3 hari, 3 malam. Kita dah berapa tahun dah bermusuh. Halal ke haram? Dan bila bertemu masing-masing malingkan muka. Bila bertemu satu ke kiri, satu ke kanan. Ya, satu pusing kiri, satu pusing kanan. Dan Nabi sambung, wa khairuhuma, dan yang terbaik antara kedua yang bermusuh ini adalah may yabda'u bis salam, yang memulakan dengan salam. Dan saya saksikan sendiri, ya, Anwar orang yang paling menderita akibat tindakan Mahathir 98. Anwar paling tersiksa tahun 98. Tapi saya saksi sendiri di mahkamah, Anwar yang dahulu menghulur tangan, menghulurkan salam kepada Tun. Jadi jika Anwar mengambil sikap berlapang dada dengan musuh nombor satunya yang telah mengorbankan segala-galanya, saya siapa untuk mempertikaikan Tun? Saya hanya derita 2 tahun, Anwar sudah 10 tahun. Jadi saya beritahu kawan-kawan, memang kita marah pada Tun satu ketika dahulu. Kita berhak marah. Keluarga Anwar pun marah. Anwar pun marah. Cuma bila Anwar hulur tangan pada Mahathir, kita siapa untuk menolak Mahathir? Sebab itu bagi saya, mari kita berlapang dada. Cuma ya, perjuangan diteruskan, ya, dan kita pastikan bahawa ya tidak ada perkara-perkara yang boleh membantutkan perjuangan kita, ya, oleh unsur luaran atau dalaman. Memang kita hantar kepada pemimpin-pemimpin parti Pakatan Harapan, dan kita kata panjangkan kepada pemimpin parti yang ingin bersama dengan Pakatan Harapan, PPBM, Parti Bersatu. Dan itu saya serahkan kepada pihak Urustia. Dan bagi saya tidak ada halangan nak jemput dia, silakan. Kalau DAP boleh jemput Mahathir dan Mahathir datang berucap dalam program DAP, why not kita, kan? Dan bagi saya ini satu langkah yang permulaan yang baik, ya, untuk mengatur satu soft perjuangan yang lebih mantap, insya-Allah. Ya, bagi saya dia sudah mengambil tindakan ingin bersama kita alu-alukan. Melihat pada zahirnya dia ingin bersama kita. Kalau baca sejarah silanya memang dia musuh utama kita. Dalam sejarah Islam pun Umar pernah memusuhi Nabi. Tetapi bila Umar masuk Islam dan menjadi pejuang Islam yang hebat. Khalid Al-Walid pernah mengalahkan tentera Islam dalam perang Uhud. Khalid Al-Walid adalah panglima berkuda musyrikin yang telah menyebabkan kekalahan tentera Islam dalam perang Uhud. Tapi bila Khalid
masuk Islam dan menyerahkan pedangnya kepada Nabi, dan Nabi menyerahkan kembali pedang itu pada Khalid. Ya Khalid, bagaimana kau gunakan pedang itu menyerang kami, sekarang gunakanlah pedang itu untuk membela Islam. Akhirnya Khalid menjadi seorang sahabat yang hebat. Jadi what is past bagi saya. Ya, apa yang lepas sudah, itu sejarah. Sebab itu saya kata semua orang melakukan kesalahan, namun yang terbaik adalah yang memperbetulkan kesalahannya. Memperbaiki kesalahan lebih mulia daripada kekal dalam melakukan kesalahan. Dan bagi seorang manusia berumur 90-an, bukan suatu perkara yang mudah untuk dia mengaku, ya saya buat salah dan saya minta. It's not easy. Dia seorang yang sudah cukup tua, pengalaman apa semua. Tapi kita baca gerak-gerinya lah ya. Jadi bagi saya beginilah. Give him time to prove. Bagi dia masa untuk buktikan bahawa dia betul-betul mau melakukan perubahan dalam negara kita ini. Sedikit sebanyak memang saya akui bahawa Tun punya kekuatan untuk menarik ahli UMNO bersama dengan kita. Itu kekuatan satu sudut lah. Walaupun dari teknikalnya mungkin nanti kita akan ada sedikit masalah soal pembagian kursi dan sebagainya. Baiklah, itu masalah teknikal yang akan diselesaikan oleh pimpinan kita. Bagi dari segi semangat untuk membebaskan Anwar, saya nampak sudah tersemat di atas dada Mahathir bila dia pakai lencana bebas Anwar. Dan reform dia pun bicara soal rasuah, soal kezaliman. Dan itulah intipati reformasi. Jadi bagi saya ginilah, kita berlaku adil pada seorang manusia yang menjangkau usia begitu, kan? Berlaku adil kepadanya. Kalau Allah boleh menerima taubat hambanya yang sudah bunuh sekian orang, sudah berzina sekian kali, sudah minum arak sekian banyak, mengapa kita menutup pintu ya kebaikan daripada seorang yang ingin buat baik? Jadi saya menyuruh rakan-rakan supaya mari kita berlapang dada dan menyambut baik siapa saja yang bersama kita. Tapi dengan syarat kita berhati-hati, sebab dalam perjuangan ini musuh menggunakan taktik yang pelbagai. Ada orang ingat saya, remind you Ustaz, dia kata ada pepatah mengatakan, if you cannot defeat your enemy, join them. Saya kata, ya, saya tahu. Dan kita berhati-hatilah, insya-Allah. Dan saya serahkan kepada kebijaksanaan pimpinan Pakatan Harapan untuk meneliti dan menilai apa saja gerak kerja parti demi menunaikan cita-cita, keinginan rakyat. Rakyat ingin buat perubahan, rakyat ingin melakukan perubahan, dan semuanya terletak pada pimpinan parti. Keadilan baik, amanah dan juga DAP, dan plus bersatu. Untuk convention, alhamdulillah sambutan cukup baik dari rakan-rakan daripada PKR sendiri, parti saya, Amanah, ya, parti YB Syari dan juga DAP. Ya, cukup baik, ya, sambutan cukup baik, dan mereka looking forward untuk bersama dalam program tersebut. Nampak, saya melihat di eagerness itu, excitement itu memperlihatkan bahawa mereka sedar bahawa mereka wujud kerana reformasi, dan perjuangan ini pun wujud kerana masih ada lagi pejuang-pejuang reformis yang menggerakkan, yang turun ke jalan raya, yang menjerit, yang melakukan apa sahajalah. So dalam konteks convention, saya melihat tidak ada masalah lah. Dari segi overall dalam menghadapi PRU14, saya nampak juga ada banyak perkembangan baik. Ya, dari segi kesepakatan kita, dan lately pun pihak musuh cuba nak cari kelemahan kita, nak adu domba kita, tapi nampaknya gagal. Mereka gunalah isu apapun. Dan saya terlibat dengan cyber trooper merhentikan dalam perjalanan perang cyber war dalam internet, Facebook dan sebagainya. Saya pun nampak isu yang mereka lontarkan tu gagal, sebab kita cukup jaga pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan, baik PKR, DAP, Amanah, lebih berhati-hati saya lihat dalam melakukan statement cukup cantik, dan saya puas hatilah. Dan apabila Setiausaha Agung PKR dilantik
sebagai penasihat strategi Ketua Menteri Penang DAP, saya melihat ini perkara yang cukup baik. Ini semangat kerjasama yang nak kita suburkan dalam Pakatan Harapan. Walaupun orang tanya saya, tamaklah Ustaz, kenapa tak letak jawatan? Apa masalahnya? Okey, dia Setiausaha Agung PKR dan dia penasihat strategi kepada Lim Guan Eng. Apa masalahnya? Masalahnya ialah UMNO semakin takut, semakin cemas sebab tindakan ini memperlihat bahawa trust sudah wujud. Kepercayaan sudah wujud. DAP tidak akan lantik Setiausaha Agung PKR menjadi penasihat strategi jika tidak ada kepercayaan. Betul. Dan kita di dalam PKR tidak akan menerima offer jawatan itu sekiranya kita tidak punya kepercayaan pada DAP. Jadi, maksud saya, inilah yang nak kita establish. Dan, hai anak muda, kita begitu anak muda, you support, semangat ini perlu kita suburkan. Jangan ada prejudis, jangan ada syakwasangka sebab yang cukup takut dengan peristiwa pelantikan Datuk Saifuddin. Siapa? Musuh kita, UMNO, BN. Dan yang bersekutu dengannya lah. Jadi bagi saya setakat ini saya agak puas hatilah dengan perkembangan terakhir parti dalam Pakatan Harapan, dan insya Allah menjelang sebulan dua ni saya yakin akan banyak lagi isu-isu besar akan diselesaikan, terutama sikap kita terhadap parti-parti selain 4 parti, selain PKR, DAP, Amanah dan PPBM. Macam mana parti itu, macam mana parti ini, mungkin akan selesai dalam sebulan 2 inilah. Sebab ini pun kadang-kadang kita tak mampu nak jawab juga. Bagaimana dia ni, masuk ke tak masuk, dia ni apa, kawan ke, skandal ke, selingkuh ke, apa kan. Jadi kita pun, tapi insya-Allah akan selesai. Dan memang kami dalam Reformis melihat selagi Pakatan Harapan tidak jelas pendirian terhadap parti-parti yang lain ini, rakyat akan terus confused dengan kita, dan rakyat akan geleng kepala, dan rakyat saya takut rakyat akan hilang keyakinan pada kita. Jadi saya harap sangat supaya pimpinan pakatan, PKR, DAP, Amanah, mari kita perteguhkan saf kita dan kita selesaikan isu-isu yang boleh mengelirukan rakyat dan boleh menghilangkan keyakinan rakyat. Nyatakan kepada mereka, tegaskan kepada mereka bahawa yes, kita adalah Pakatan Harapan yang boleh diberikan amanah, yang tanggungjawab dan tidak akan menghancurkan harapan rakyat di masa akan datang, insya-Allah. Ada beberapa jenis anak muda di luar sana yang saya temui. Pertama, mereka yang langsung tak nak tahu politik. Malah lah Ustaz, saya kata, malah nak ambil tahu dah, kami buat kerja, kami nak kahwin, kami nak beli rumah, sudahlah. Saya kata, kamu nak kahwin macam mana? Kamu nak beli rumah macam mana? Siapa yang urus sistem perumahan di rumah ni? Siapa yang urus social system? Siapa yang urus economic system? Siapa yang urus political system? Siapa kalau bukan ahli politik? Saya kata, kalau kamu tidak ada kesedaran politik, kamu serahkan diri kamu pada orang buta yang kamu tak kenal. Ada juga yang, oh macam tu Ustaz, jadi kami kena ambil tahu. Ya, kamu wajib ambil tahu, saya kata. So macam mana Ustaz, kami nak masuk politik? Mari bersama dengan Gerakan Reformis. Apa dia? Mari bersama kita, hadir pada kita, dengar dan jadi sebahagian daripada cyber troopers kita dalam Facebook. Saya ajar mereka. Saya ada 4 akaun Facebook saya. Saya kata, okay, you come be friend with me. You tengok apa-apa saya punya post, you share, kan? Dan apa-apa yang hujah-hujah, you ribat mereka, lawan mereka. Itu satu sumbangan mereka. Itu satu golongan yang saya nampak. Ada golongan yang memang mereka ni lahir daripada keluarga reformis. Macam saya sendiri ada ramai anak-anak yang kecil ketika era reformis. Sekarang sudah remaja. Sekarang sudah kahwin, sudah beranak-pinak, dan mereka ni memang begitu kuat pengaruh dengan reformasi. Termasuk saya juga difahamkan anak sahabat saya Pak Abu pun ramai juga yang kecilnya reformis sampai ke sekarang pun reformis. Ini anak-anak yang lahir dalam lingkungan reformasi. Mereka ni alhamdulillah tetap bersemangat, tetap bersemangat.
Dan sebab itu suruhan saya dalam mana-mana program reformasi, dalam himpunan, baik bersih, saya tidak akan tinggalkan seruan. Satu seruan, apa dia? Supaya mak bapak hari ini yang memastikan anak-anak mereka, ya, anak cucu mereka, generasi yang akan datang, faham apa itu reformasi, mengenali perjuangan reformasi, dan ada semangat untuk meneruskan obor reformasi. Sebab kita tak tahu berapa lama lagi perjuangan ini akan berlangsung. Dan memang ada anak muda yang langsung tak kisah, ya, benda macam ni. Bagi mereka hiburan, semata-mata hiburan, makan, minum, bersuka-suka, berpoya-poya. Ya, Facebook mereka hanya share benda-benda yang lara. Ya, anak muda gitu. Ini tugas kita lah untuk mendekati mereka. Ya, mungkin kita kurang menarik untuk mereka bersama kita. Boring lah, ustaz-ustaz ni tak ada benda lain lah, ya. Jadi sebab tu kita ada gerakan anak muda reformis, kita ada gerakan anak muda parti yang mereka ni menggerakkan. Ada reformis mahasiswa di kalangan mahasiswa sebagai katalis kepada grup mereka, rakan-rakan mereka. InsyaAllah, saya melihat selagi ada orang-orang yang sentiasa bercakap tentang reformasi, sentiasa menjalankan program-program reformasi, selagi itulah insya-Allah obor reformasi akan terus beralih dari satu generasi ke satu generasi, dan insya-Allah ya, kita akan berjaya dalam cita-cita untuk menegakkan kebenaran, keadilan ini, insya-Allah. Ya, saya tidak sedikit pun risau, ragu terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan di mana-mana saya ditanya, jawapan saya, ya, memang Datuk Seri tetap relevan. Ya, tetap relevan sebab perjuangannya masih hidup dan beliau masih hidup. Memang jasadnya terpenjara tapi jiwanya bebas merdeka. Ideanya terus mengalir dari tembok penjara. Jeritannya, suaranya masih kedengaran walaupun dari tembok penjara. Dan walaupun ada gerakan yang cuba nak mengenepikan Anwar, sudahlah, Anwar sudah done his part. Now, saya kata memang Anwar sudah buat part dia dan kita meneruskan apa yang Anwar buat. Tapi untuk memutuskan hubungan dengan Anwar, dia kata tidak mungkin, sebab keyakinan rakyat kepada Pakatan Harapan sebab Anwar. Takdirlah, auzubillah, Anwar mati. Auzubillah. Rakyat nak letak harapan pada siapa? Dalam PKR siapa? Dalam amanah siapa? Dalam DAP siapa? Hari ini rakyat masih bersemangat, masih nak melihat perubahan berlaku, masih nak berjuang untuk Pakatan Harapan, masih nak mengundi, masih nak keluar menjerit, masih nak menyumbang duit. Kenapa? Sebab mereka masih minta harapan Anwar akan bebas dan Anwar akan memimpin negara ini. Kajian yang dibuat oleh berbagai pihak, ya, baik yang neutral, baik yang pro-government, yang baik pro-reformis, mengatakan bahawa Anwar tetap relevan dalam persada politik tanah air, dan majoriti rakyat ini masih meletakkan Anwar sebagai pemimpin harapan negara. Jadi untuk melupakan beliau, untuk mengenepikan beliau, satu kesilapan. Ada orang mengatakan kita bina kekuatan kita sendiri, jangan bergantung pada Anwar. Saya terus terang, awak siapa? Siapa awak tanpa Anwar? Ha? Awak ingat awak boleh naik sebagai YB tanpa Anwar? Mungkin agak kasar soalan saya, tapi saya nak dia sedar diri bahawa betul Anwar sudah bertahun dalam penjara, tapi nak ketipikan dia. Bina kekuatan kita. Kita tak punya kekuatan apa-apa tanpa roh semangat Anwar Ibrahim. Percayalah. Dan saya masih bertahan. Saya masih bertahan dalam gerakan reformasi. Walaupun sudah berapa tahun saya tidak bergaji. Ya, kenapa? Sebab keyakinan saya, Anwar akan bebas dan Anwar akan memimpin. Dan it was my dream
Itu impian saya, melihat negara ini dipimpin oleh seorang yang karismatik, seorang agamawan, seorang yang punya fikrah yang luar biasa, seorang yang berjiwa rakyat, seorang yang sudah tested, diuji. Saya nak Malaysia ini maju ke hadapan, dipimpin oleh seorang manusia bernama Anwar Ibrahim. Pesanan saya kepada rakan-rakan di luar, baik yang sudah berkecimpung dalam reformasi atau yang baru nak berjinak dengan reformasi, saya harap marilah hadir beramai-ramai pada 25 hari bulan di IDCC Shah Alam. Ya, hubungi talian kami yang tertera pada iklan kami. Ada beberapa nombor yang kita berikan. Ya, hubungi mereka dan daftar segera. Dan kita kenakan charge, tapi bagi minimum lah, hanya RM10 sahaja kan. Hadirlah beramai-ramai. Dan kalau boleh ya, bagi mereka yang sudah bergiat cergas dalam reformasi, sebagai seorang reformis, mari kita tarik adik-beradik kita, jiran tangga kita, anak pinak kita bawa bersama. Sebab kita perlu kan satu gabungan tenaga yang cukup besar untuk menggerakkan perjuangan besar ini. Saya insan kecil yang tidak punya apa-apa. Ya, tidak punya kekuatan kalau tidak ada rakan-rakan yang bersama dengan saya. Saya bukan Lone Ranger, saya bukan Superman, saya bukan Ultraman boleh berjuang. Ultraman pun dia ada banyak geng dia ya. Power Ranger pun ada banyak geng dia. Saya bukan. Saya perlu sahabat-sahabat saya. Dan pada rakan-rakan yang belum menyertai gerakan reformis, mari bersama saya. Golongan agamawan, para ustaz, rakan saya yang kenal saya mengajak, marilah. Kalau kita orang agama tak tertarik dengan perjuangan menentang kezaliman, siapa lagi? Kalau kita orang agama ya tidak tertarik untuk mementeras kezaliman, siapa lagi? Kerana ini soal hukum. Kalau agamawan tidak mengenal hukum, tidak peka dengan hukum, tidak sensitif dengan hukum, apa kita harapkan dari golongan yang jahil agama? Itu harapan saya. Dan selepas convention, saya harap lebih ramai lagi lah ya, yang berminat untuk bersama dengan kita, baik dalam Pro 98 Reformis, atau Otai Reformis, atau Pro Rakyat, ataupun Jingga 13, atau apa saja namanya. Yang penting kita bersama dalam bahtera-bahtera yang berbeza, tapi kita bergabung dalam satu armada yang besar yang akan membawa gelombang tsunami dalam PRU akan datang, insya Allah.